Hutan Simpan Belum merupakan salah sebuah hutan simpan yang terbesar di semenanjung Malaysia. Hutan simpan ini terletak di Great Perak dan mengambil masa lebih kurang 6 jam dari Kuala Lumpur untuk sampai di sini melalui Lebuh Raya Utara Selatan. Nama Belum dikatakan berasal dari nama sebuah kampung Melayu yang wujud di Lembah Belum ini. Perkataan Belum juga dikatakan diambil daripada bunyi yang dihasilkan oleh sejenis belalang besar yang menghuni hutan berkenaan. Tasik Temenggor merupakan sebahagian Lembah Belum yang telah ditenggelami oleh air hasil pembinaan umpangan Temenggor dalam tahun 1978. Di Tasik Temenggor terdapat lebih kurang 80 buah pulau yang mempunyai keluasan berbeza di antara satu dengan yang lain. Hutan Belum mempunyai keluasan meliputi 290,000 hektar di mana 146,000 hektar merupakan hutan dara. Kebanyakan kawasan hutan dara terletak dalam Taman Negeri Royal Belum yang diisytiharkan oleh Sultan Perak dalam tahun 2003. Hutan Belum dikatakan berusia lebih daripada 170 juta tahun, yakni lebih tua daripada hutan Amazon. Bukit Batu Kapur yang wujud di sini juga dikatakan berusia lebih daripada 200 juta tahun. Terdapat juga pulau-pulau Batu Kapur di Tasik Temenggor, dipercayai berusia 400 juta tahun. Hutan Belum kaya dengan flora di mana terdapat 3,000 spesies flora selain 64 spesies pakis, 62 tumbuhan berlumut yang wujud di Hutan Belum. Tumbuhan herba juga turut berada di Hutan Belum ini. Terdapat juga tumbuhan buluh, orkid hutan dan sebagainya yang turut menghias hutan ini. Bunga pakma, iaitu bunga yang terbesar di dunia, juga turut serta tumbuh di hutan simpan ini. Spesies pokok kayu keras seperti cengal, keruing dan merbau juga merupakan pokok bernilai yang tumbuh di sini. Dikatakan 23 spesies ikan sungai menghuni kawasan berair di hutan simpan Belum dan di antaranya ialah baung, toman, kelah, kaloi dan sebagainya. Hutan simpan Belum juga turut didiami oleh haiwan seperti gajah, pelanduk, harimau dan sebagainya. Kawasan hutan simpan Belum ini juga dihuni oleh beberapa komuniti orang asli dan salah satunya ialah Puak Temial. Penduduk orang asli di perkampungan ini hidup dengan hasil tanaman dan tangkapan ikan di sekitar Tasik Temenggor. Mereka juga turut memperolehi bantuan daripada kerajaan. Lembah Belum masih lagi mengekalkan kehijauan semula jadi serta udaranya yang nyaman. Keadaan ini amat sesuai bagi mereka yang mencintai alam sekitar serta sebagai lokasi untuk mencari ketenangan dan jauh daripada kesibukan.